Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Zulaida binti Malazi dari SMK KP Kedah Darul Aman. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang telah subscribe, yang telah like, yang telah view video saya di channel saya. Saya juga ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada YouTuber managers, you Sufi, you Abemad. Saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada YouTuber trainers, you Zuli, you Linzak, moderators dan coordinators Ayu. Saya juga ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada my roommate, ahli-ahli keluarga, sanak saudara, rakan-rakan sekerja, guru-guru dan pelajar-pelajar kerana sokongan anda semua telah melayakkan saya ke challenge yang kedua dalam Akademi YouTuber ini. Terima kasih untuk komen-komen, kata-kata positif daripada anda semua. Terima kasih, terima kasih dan terima kasih. Semangat sokong-menyokong, tolong-menolong yang wujud di antara ahli-ahli dalam Ayu terus memberi dan membakar semangat saya untuk terus ke hadapan dan kekal berada di dalam Ayu. Banyak perkongsian yang menarik dan terkini yang saya perolehi sepanjang saya berada di dalam Ayu. Terima kasih, terima kasih dan terima kasih. Jom sekarang kita dengar kata-kata dari watak ida. Jom. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hai semua, saya Ida. Tanpa anda semua, siapalah kami. Terima kasih semua.